senyuman dan salam ziarah menziarahi tutur dan kata yang sopan saling memaafi suasana hari raya walau dimanapun jua memberikan ketenangan dan menenteramkan jiwa kuih dan Pandang kiri
pandang kiri sangkut lagi. Petang-petang semua happy, hanya aku yang sendiri. Bila nak tengok story IG, tapi wifi macam bila tiba hari raya. Alamak, raya lagi. Kuih raya tak jadi-jadi. Kelam kabut, ayam ketupat, rendang hangus dalam kuali. Alamak, raya lagi. Baju raya pun lupa beli. Balik kampung, jalan melekat. Pandang kanan, pandang kiri, sangkut lagi. Alamak, alamak, alamak.
Tak ada orang tengok sampai apa dah kena sorok. Alamak,
ketupat, rendang hangus dalam kuali. Malam raya lagi, baju raya pun lupa beli. Balik kampung, jalan melekat, pandang kanan, pandang kiri, sangkut lagi. Lupakan.